Alih ke berita berkenaan dengan Sukma 2024 di mana dua acara Sukan Malaysia Sukma ke-21 iaitu futsal wanita dan 10 meter terjun wanita terpaksa digugurkan kerana tidak menepati syarat minimum peraturan teknikal penyertaan temasya sukan berkenaan. Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, acara tersebut terpaksa digugurkan kerana setiap acara perlu disertai sekurang-kurangnya 6 negeri. Jelas Abdul Karim, keputusan dibuat jawatan kuasa Sukma. Beliau pada masa sama tidak menolak kemungkinan beberapa acara lain berdepan kemungkinan yang sama. Satu daripadanya yang saya dimaklumkan adalah diving 10 meter wanita. Saya sedih juga kerana saya tahu itu adalah satu daripada acara yang boleh mendatangkan emas kepada Sarawak. Tapi memandangkan hanya 4 negeri saja yang, kalau tak silap saya, yang mengantarkan nama atlet. Jadi kemungkinan terpaksa digugurkan. Ada 3-4 lebih lagi acara-acara yang lain yang juga mungkin terpaksa digugurkan. Futsal wanita pun juga terpaksa digugurkan kerana saya difahamkan hanya 4 negeri saja yang mengantar. Sebab-sebab acara negeri tidak mengantar kerana kadang-kadangnya jumlah bila dia futsal jumlahnya ramai dan kalau mereka tidak berapa confident dapat podium finish, mereka tidak mengantar. Sikit sebanyak ada melibatkan kos lah. Beliau berharap agar negeri-negeri lain menghantar pasukan untuk mengelakkan acara-acara lain digugurkan. Beliau berkata demikian kepada media selepas menghadiri program Johor Berambeh Sungai at Kuching di Padang Merdeka.